Selamat bertemu dalam sesi wacana kita tentang keusahawanan. Saya Cecilia, pengurusi Kelab Usahawan Muda Malaysia. Bersama kita pada hari ini ialah Cik Wan. Beliau merupakan konsultan kanan Vision Consulting Group. Fokus wacana kita hari ini berkaitan tentang sumber idea perniagaan. Sebelum kita bincangkan sumber idea perniagaan, boleh tak Cik Wan jelaskan apakah yang dimaksudkan dengan idea perniagaan? Terima kasih Cecilia kerana menjemput saya. Idea perniagaan terdapat di mana-mana. Idea perniagaan merujuk kepada satu konsep yang boleh digunakan untuk menjana pulangan kewangan. Idea perniagaan boleh digunakan untuk mencipta sesuatu barang atau perkhidmatan yang boleh menjana pendapatan. Maka, idea perniagaan mestilah unik, inovatif, mampu menyelesaikan masalah serta mampu menjana keuntungan. Jadi, ciri-ciri utama idea perniagaan ialah unik, inovatif, mampu menyelesaikan masalah serta mampu menjana keuntungan? Betul, Cecilia. Idea kita mestilah lain daripada yang lain. Saya setuju dengan penerangan Cik Wan. Kita sering dengar ramai yang memulakan perniagaan dan gagal dalam tempoh beberapa bulan sahaja. Mungkin perniagaan mereka tidak unik dan tidak mampu menyelesaikan masalah pengguna? Ya, Cecilia. Kajian menunjukkan hampir 42% perniagaan baharu gagal kerana produk yang mereka tawarkan tidak memenuhi keperluan pasaran dan kehendak pengguna. Boleh Cik Wan nyatakan apakah sumber-sumber idea perniagaan untuk seseorang usahawan? Antara sumber idea perniagaan ialah pelanggan, produk sedia ada, syarikat sedia ada, saluran pengedaran, dasar kerajaan, penyelidikan dan pembangunan, paten, profesional atau jururunding macam saya lah. Oh, rupanya banyak juga sumber idea perniagaan. Boleh ke pelanggan jadi sumber idea perniagaan? Bukankah mereka yang menggunakan barangan kita? Boleh, Cecilia. Pelanggan ialah pihak yang membeli atau menggunakan keluaran yang dihasilkan oleh usahawan. Usahawan boleh menggunakan maklum balas pelanggan dengan menggunakan soal selidik atau temuduga untuk mengetahui citarasa dan keperluan pelanggan. Pelanggan mesti seronok bila mereka diminta memberi pandangan. Mereka akan rasa dihargai dan biasanya maklum balas yang pelanggan beri adalah jujur dan ikhlas. Contohnya, jika kamu ialah usahawan bakery, boleh tanya pelanggan apakah produk baharu yang boleh diperkenalkan? Apakah ciri-ciri tambahan yang boleh diperkenalkan dalam bakery kita? Jadi, usahawan boleh menghasilkan produk baru atau ubah suai produk sedia ada berdasarkan maklum balas pelanggan? Betul, Cecilia. Tak perlulah kita perahkan otak kita cari idea perniagaan baru, ya? Okey, bagaimana pula dengan produk sedia ada? Produk sedia ada ialah barang atau perkhidmatan yang sedang dijual di pasaran. Usahawan boleh melakukan inovasi
dengan mengubah suai produk yang sedia ada dalam pasaran. Usahawan juga boleh mengubah saiz, reka bentuk atau fungsi produk. Cuba perhatikan gambar ini. Apakah penambahbaikan yang kita boleh lakukan terhadap kipas ini? Saya bukannya usahawan, tapi saya cuba ya. Mungkin saya boleh tambah bilangan bilah untuk menjadikannya lebih sejuk. Wah, Cecilia dah ada dah sifat kreatif dan inovatif. Memang betul. Katakan ada usahawan menambah music instrumental ke atas kipas itu. Seronok kan? Ya. Tak sangka pula kipas angin yang biasa pun boleh dijadikan sebagai sumber idea baru. Betul. Disebabkan perubahan faktor persekitaran luaran seperti keadaan ekonomi, sosial budaya dan teknologi, usahawan boleh buat perubahan pada produk sedia ada agar dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna yang sentiasa berubah. Misalnya, kita tengok pengeluah telefon bimbit membuat penambahbaikan dengan meletakkan kamera berkuasa tinggi dalam telefon bimbit. Jadi, sumber idea perniagaan boleh diperoleh daripada produk sedia ada di pasaran. Patutlah, hampir setiap hari kita nampak produk baru yang dipasarkan dan produk sedia ada pula dah tak popular. Kalau kita gagal memenuhi keperluan dan kehendak pelanggan dan sentiasa berubah, maka perniagaan kita pasti menuju ke arah kegagalan. Yes, Cecilia. Syarikat-syarikat besar memang ada jabatan penyelidikan dan pembangunan iaitu R&D untuk menambahbaik produk sedia ada. Sifat kreatif dan inovatif yang dimiliki oleh usahawan baharu dapat mengenapasi kelemahan produk sedia ada dan dia berupaya menambahbaik produk tersebut. Itulah kelebihan usahawan. Bagaimana pula dengan syarikat sedia ada yang menjadi sumber idea perniagaan? Syarikat sedia ada ialah syarikat yang dimiliki oleh orang lain yang mendapat pasaran luas. Melalui syarikat sedia ada, usahawan juga boleh membuat kerjasama strategi untuk berkongsi teknologi atau menghasilkan produk baru. Cik Wan, bagaimana pula yang dikatakan saluran pengedaran juga merupakan sumber idea perniagaan? Saluran pengedaran ialah pihak yang membantu mengedarkan produk usahawan. Contohnya, seperti ejen, peruncit atau pemborong. Saluran pengedaran ini akan menyampaikan maklum balas pengguna kepada usahawan kerana mereka mempunyai hubungan yang rapat dengan pengguna. Sebagai contoh, seorang usahawan keripik pada mulanya menghasilkan keripik perisa asli. Atas idea dan maklum balas pengguna, perisa keripik telah diperbagaikan dengan perisa pedas, lada hitam, gula hangus karamel dan keju. Dasar kerajaan juga boleh menjadi sumber idea perniagaan seperti dasar perumahan mampu milik mewujudkan banyak peluang kepada usahawan untuk menceburi bidang pembinaan. Betul, Cecilia.
dasar kerajaan merujuk kepada sesuatu polisi baharu, undang-undang, peraturan, insentif atau galakan kerajaan. Sebagai contoh, Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Malaysia menyediakan pelbagai geran untuk usahawan yang ingin memulakan perniagaan dalam sektor pelancongan. Geran ini merupakan insentif yang menjadi sumber idea kepada usahawan untuk mencuburi bidang ini. Dana Galakan Melancong Malaysia iaitu Gamelan ialah dana berjumlah RM5 juta bagi menyokong usaha mempromosikan negara dalam sektor pelancongan. Bagaimana pula dengan penyelidikan dan pembangunan? Penyelidikan dan pembangunan merupakan satu cara terbaik untuk mencari sumber idea perniagaan. Usahawan boleh membuat kajian secara formal atau tidak formal dan menghasilkan penemuan baharu. Kajian formal bermaksud menggunakan makna penyelidikan untuk mencipta idea baharu. Makna penyelidikan ini boleh diwujudkan oleh usahawan yang dijalankan oleh tenaga pakar. Nah, kajian tidak formal pula merangkumi percubaan usahawan membuat penambahbaikan di rumah. Hasil penemuan ini digunakan untuk menghasilkan produk baharu bagi memenuhi keperluan dan kehendak semasa pengguna. Contoh kajian yang dijalankan secara formal ialah, nah, sekiranya kita ni berjaya menghasilkan satu vaksin untuk COVID-19, semua akan menanti produk vaksin tu untuk dihasilkan dan sanggup bayar dengan harga yang tinggi. Tetapi kena ingat, penyelidikan dan pembangunan ini melibatkan kos yang tinggi serta berisiko. Ada juga usahawan yang menjadikan patent sebagai sumber idea perniagaan. Boleh tak Cik Wan jelaskan sedikit? Patent ialah hak untuk mengeluarkan sesuatu barang yang dilindungi oleh undang-undang daripada ditiru oleh pihak lain yang tidak bertanggungjawab. Patent mempunyai nilai komersial tersendiri dan boleh dijual kepada orang lain atau usahawan. Patent juga boleh dibeli atau digunakan oleh usahawan untuk keluarkan produk dan dipasarkan. Contohnya, seorang usahawan pakaian, dia telah membeli pattern daripada seorang pereka fashion pakaian dan dia untuk mengeluarkan dan memasarkan baju sukan. Cik Wan, kita boleh ke menggunakan khidmat profesional atau jururunding untuk mendapatkan idea perniagaan? Ya. Profesional merupakan golongan pakar dalam bidang tertentu seperti perundangan atau kewangan. Mereka boleh memberi khidmat nasihat kepada usahawan dalam menyelesaikan sesuatu masalah. Seterusnya, usahawan boleh mencipta idea perniagaan dari khidmat nasihat yang diberikan. Contohnya, seorang pemilik syarikat perisian komputer berjaya mencipta perisian perakaunan. Nah, berdasarkan khidmat nasihatlah daripada beberapa orang akaunten. Hmm,
nampaknya ada banyak sumber idea perniagaan yang boleh kita gunakan. Penerangan Cik Wan sungguh jelas dan sudah pasti bakal usahawan di luar sana mendapat gambaran tentang bagaimana mereka boleh mendapatkan sumber idea untuk memulakan atau mengembangkan perniagaannya. Seperti yang saya katakan tadi, kita hanya perlu mengimbas persekitaran untuk mencari sumber idea. Sumber idea perniagaan memang banyak. Saya pasti bakal usahawan di luar sana mampu menggunakan sifat kreatif dan inovatif mereka untuk mencipta idea perniagaan. Kerajaan kita memang mengalu-alukan kelahiran lebih ramailah usahawan baru sebab usahawanlah yang mampu menjana ekonomi negara dan mengurangkan pengangguran. Kerajaan juga memperkenalkan dasar keusahawanan negara agar negara kita mampu mewujudkan lebih ramai usahawan. Sebagai refleksi aktiviti wawancara tentang idea perniagaan ini, mari kita lihat latihan pengukuhan. Soalan 1. Huraikan dua cara bagaimana dasar bioteknologi dapat memberi idea perniagaan kepada usahawan. Markahnya 4. Kata tugas huraikan memerlukan fakta dan huraian. Anda perlu kaitkan dengan situasi. Cadangan jawapan. Dua cara dasar bioteknologi yang boleh menjadi sumber idea perniagaan kepada usahawan ialah pertanian, fakta 1, markahnya 1. Melalui dasar ini, benih tumbuhan yang lebih bermutu dan tahan serangan penyakit dapat dihasilkan. Huraian 1, markahnya 1. Cara dasar bioteknologi kedua ialah penjagaan kesihatan. Fakta 1, markahnya 1. Dengan dasar ini, usahawan dapat menghasilkan bahan makanan tambahan yang boleh meningkatkan kesihatan. Huraian 1, markahnya 1. Soalan kedua, terangkan sumber idea perniagaan berikut. A, pattern, 3 markah. B, penyelidikan dan pembangunan, 3 markah. Dalam soalan ini, fakta sudah diberi. Maka, kata tugas terangkan memerlukan dua huraian dan satu contoh yang bersesuaian. Cadangan jawapan. Ialah paten merupakan hak cipta yang dilindungi oleh undang-undang daripada ditiru atau dicetak. Huraian pertama, markahnya 1.
pattern ini boleh dijual kepada usahawan yang ingin mengeluarkan keluaran secara sah. Huraian kedua, markahnya 1. Contohnya, seseorang usahawan membeli paten untuk mengeluarkan meja sebeguna dan bercadang untuk mengkomersialkan meja tersebut. Contoh 1, markahnya 1. Penyelidikan dan pembangunan R&D ialah penyelidikan yang dijalankan oleh tenaga pakar atau badan tertentu yang dipertanggungjawabkan oleh kerajaan atau badan yang ditubuhkan oleh syarikat itu sendiri. Huraian 1, markahnya 1. Seseorang usahawan boleh menggunakan hasil penemuan R&D untuk menghasilkan produk yang dapat memenuhi keperluan semasa pengguna. Huraian kedua, markahnya 1. Sebagai contoh, seseorang usahawan berjaya mencipta vaksin untuk demam denggi dan bercadang untuk mengkomersialkan vaksin tersebut. Contoh 1, markahnya 1. Jom murid-murid, kita saksikan video ini untuk soalan kajian kes. Okey, tajuk ni agak popular dalam kajian kes. Okey, kamu tengok kajian kes ni. Yang ini berkaitan dengan Amira Biskut Sendirian Berhad. Okey. Amira merupakan pemilik syarikat biskut yang menghasilkan pelbagai jenis biskut untuk pasaran tempatan dan luar negara. Beberapa jenis biskut telah dicipta melalui kajian beliau. Nampak berkaitan kajian tak? Okey. Semua jenis biskut yang dicipta didaftar dan dipatenkan. Okey, perkataan paten. Keinginan beliau untuk buka kilang ini sebab kali beliau pernah bekerja. Okey, dia bekerja. Okey. Beliau juga menggunakan grant kerajaan. Grant. Okey, bantuan. Beliau sentiasa mendapat maklum balas daripada pemborong dan peruncit. Ini apa dia? Saluran pengedaran. Okey. Kakaknya yang merupakan seorang pakar makanan. Pakar makanan, Idman Nasihat. Ini apa dia? Golongan profesional atau juru runding. Okey. Jamila juga menjalankan usaha sama dengan sebuah syarikat biskut asing untuk mengeluarkan dan memasarkan biskut di Eropah. Ini syarikat sedia ada. Jelaskan sumber idea perniagaan 21 markah. So di sini ada 7 sumber idea. Cara menjawab, 1 fakta, 1 huraian, 1 kaitan kes. Okey, kamu tengok contoh jawapan ya. Pattern. Hal untuk mengeluarkan suatu barang yang dilindungi oleh undang-undang daripada tiru oleh orang lain. Huraian. Kaitan kes dia. Semua jenis biskut disebut oleh didaftarkan dan dipatenkan di bawah Perbadanan Arta Intelek Malaysia. Dasar kerajaan. 1 huraian. 1 kaitan kes. Sama juga dengan saluran pengedaran, penyelidikan, pengalaman, syarikat sedia ada dan profesional juru runding. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 fakta, 7 huraian, 7 kaitan kes. Okey. Jadi kalau kamu rasa ada yang kamu rasa macam contohnya pengalaman. Kamu rasa ini adalah minat, tak apa, letak minat dan bagi contoh yang sama. Okey. So ini cara menjawab soalan kajian kes ya. Secara keseluruhan, kita dapat rumuskan bahawa sumber idea perniagaan merangkumi pelanggan, produk sedia ada, syarikat sedia ada, saluran pengedaran, dasar kerajaan, pendidikan dan pembangunan, paten, profesional atau jururunding.
ada apa-apa lagi penambahan yang Cik Wan ingin jelaskan lagi? Seperti yang saya katakan tadi, kita hanya perlu mengimbas persekitaran untuk mencari sumber idea. Tak kiralah tanya pelanggan kita, tengok produk dekat kedai, tengok peniaga lain. Sumber idea perniagaan ni memang banyak. Saya pasti bakal usahawan di luar sana mampu menggunakan sifat kreatif dan inovatif mereka untuk mencipta idea perniagaan. Jangan segan, jangan takut nak jadi usahawan. Terima kasih kepada Cik Wan kerana sudi meluangkan masa dan berkongsi sumber idea perniagaan untuk tatapan kita semua. Terima kasih kerana menjemput saya untuk wawancara pada hari ini. Itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi pada episod akan datang. Sekian, terima kasih. Bye.